Yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V berkenan merasmikan Mahkamah Rendah Syariah yang terletak bersebelahan dengan Masjid Al-Hasanah Sungai Rambai di sini hari ini. Ketibaan Seri Paduka kira-kira jam 11.30 pagi itu disambut Yang di-Pertua Negeri Tun Muhammad Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Datuk Seri Idris Harun serta lebih 3,000 rakyat negeri Melaka. Keberangkatan Seri Paduka ke Komplek menjadi penutup tirai lawatan rasmi Baginda ke Melaka selama 3 hari bermula Khamis lalu sebelum berangkat pulang ke Istana Negara. Melaka adalah negeri pertama yang dilawati Baginda sejak dilantik sebagai Yang di-Pertuan Agong pada 13 Disember tahun lalu. Sementara itu, Idris dalam ucapannya berkata, Kerajaan Pusat mengumumkan peruntukan sebanyak RM2.9 juta bagi pembinaan Mahkamah Rendah Syariah berjadikan teknologi hijau itu. Beliau berkata mahkamah berkenaan beroperasi secara sementara di bangunan yang terletak di dalam kawasan masjid berkenaan sejak pertengahan 2015.